kalau kita fokus kepada monsun timur laut, biasanya monsun timur laut ni kita lebih fokus kepada episod-episod hujan lebat. Episod hujan lebat macam mana kita nak tahu? Kita tengok daripada segi luruan monsun. Luruan monsun ni kita ada luruan monsun daripada tanah besar China yang memberi hujan lebat kepada negara. Dan kita tengok daripada data-data yang kita ada sejak tahun 1980 sehingga sekarang. Trend luruan monsun ni makna dia tak nampaklah ada kita kata kenaikan yang ketara lah.